masa untuk cuti sekolah. Pasti lebih seronok dengan Bananana. Jom saksikan apa yang menarik. As one Shrek sets foot in far, far away, he's doomed. Move it, go, go! Ho! Stop Shen before he gets to the harbor! Wah, hebatnya! Selamat bercuti, kawan-kawan! Hanya daripada... Mulakan tahun 2014 dengan kemeriahan berganda! Jom berseronok dengan... Jimmy Timmy Power Hour 1, 2 dan 3. 30 Disember hingga 1 Januari, 4 petang. SpongeBob SquarePants Road Trip bahagian 1, 2 dan 3. 30 Disember hingga 1 Januari, 5 petang. Selamat Tahun Baru, kawan-kawan! Hanya daripada... Evil war star aliens are the mighty predator. Power Rangers, Mega Force. These fresh young fighters mask their new powers to save humanity. Mega Strike. And with Rangers, Mega Force. On this Sunday, 6 p.m. on Bananana NTV 7. Seterusnya dengan Mami Monster Biscuits.